Mandarinnya, bahasa Mandarinnya. Berdoa dulu. Request. Berdoa cepat nikah. Yeah. Pocong kue yang ah, sing su, sing su. Ulang tahun Mr. Mr. apa namanya? Risa. Happy birthday, Mr. Riza. Mr. Riza. Sandro, saya mewakili. Ini yang motong ini siapa ini? Saya. Ibu Riza. Nyonya Riza. Pakai tangan kiri lagi nih. Pakai tangan manis sih. Tangan cebok di mana? Enggen. Oke. Sia-sia. Pak, saya. Oke. Happy birthday. Penyanyi ini kapan? Oh, thank you. Yes. Ivan. Lisa, wait, sini. Bacon. Enggak nampak orang. Sendiri.
月十号大约是啊，下月十号大约是啊，这个能不能做大的？能不能定了？啊，还定了，这个可不可以做更大一点？我下次可能去，这个是在二里的，你要在哪边？聊起来，聊起来，接接，没有接，那答应那个我来呗。哎，我是你的呢。Hello。英文。好。